Hari ni kita nak bercakap pasal poverty. Ya, hari ni kita nak borak pasal lagu paling jojak. Jojak. Yang paling jojak atas muka bumi ni apa? Paling jojak atas bumi. Digital lah. Memanglah kita jojak. Tapi akar tu kena jojak. Bukan kaki ke? Apa dia? Jojak ke tanah? Akar. Akar juga. Akar jojak. Dia paling penting akar tunjang. Dia tonggak li tu dia ambil akar tunjang. Pernah minum air tonggak li? Mana pernah? Apa pun joy pula. Alah, aku nak cuba sebab sebab ubek orang Melayu ni herba ni. Satu ubek 20 penyakit boleh hilang. Kalau fever masih ubek jantung kau. Oh, dia asing. Asing. Tapi ubek itu 10 sekali. Itulah ubek air konjen manis, itulah darah tinggi. Sekali harung. Sekali harung. Dah syak kan? Tak ada ubek orang Melayu. Ya. Bila dah makan, silap makan dah. Silap pula. Silap pula. Semua salah kan? Salah. Sebab tak ikut dos. Dos ke zaraha.